Tak habis-habis pelakon Fatih Latif terpalit dengan isu kontroversi. Kali ini, pelakon yang semakin jarang muncul di televisyen itu naik berang menerusi live video di Instagram kerana mendakwa kenyataannya di Twitter telah diputar belik sebuah portal hiburan. Segalanya bermula selepas Fatih memberikan komen terhadap berita tentang keputusan mahkamah menjatuhkan hukuman terhadap seorang penjenayah. Mulut orang tak boleh nak katup. Jangan sampai aku buat mulut diorang katup. Jangan sampai I ambil tindakan saman tau. I malas gila. Sangat-sangat nak buat benda-benda saman ni tau. But not to the extent yang I buat saman-saman ni. Okay? I malas gila nak membesarkan keadaan. Tapi kalau benda yang menyakitkan hati I sampai... Kenapa? Apa tujuan korang nak buat ayat-ayat macam tu? Kenapa tak buat... Kenapa tak letak exactly the same ayat apa yang I post dekat I punya Twitter? Kenapa nak kena tukar? Kenapa nak membunyikan macam bodoh statement tu? For whatever reason lah. Ni bukan kira apa. Ni bukan kira degree ke tak ada degree ke. Kalau buat statement yang salah, defamation, jangan main-main suka hati je nak. Aku geram betul lah. Stupid statement. Lepas tu menggalakkan apa? Orang kutuk-kutuk, orang fikir benda-benda yang tak baik. Apa ni korang nak tukar ayat ayat tu? Kenapa tak boleh buat exactly ayat tu? Kenapa nak bagi sedap cerita sampai nak invite all this negativities macam tu? Tak cukup ke apa yang korang dah buat statement sebelum ni? Tak cukup ke korang dah sebarkan video? Tak cukup korang dah sebarkan video, pas-pas video, bagi benda tu tersebar? Tak cukup lagi? Why do you guys hate me so much? Ada Fatih kacau ke? You really want to mess with me? Do you really want me to saman? Kalau apa niat yang Fatih cakap dalam ayat Fatih yang post kat Twitter tu tak sama dengan cara korang post, that is defamation. And Fatih, jangan lupa subscribe.